Ogunis, Adunis, Ogunis, Akuma, Ogu, Beranak, Erong, Kafiri, Oh, Akuma, Adunis. Abu Bakari. Mal, Igoi, Mal, Sami, Kasi, Toleida. Naga, Ibrahim, Baya. Naga, Sika, Nee. Jirta. Ada Kinji. Ala, Ba, Romo, Tufani, Fami, Sami, Kasi, Romo. Ya, Bos, Ala, Wana, Kasi, Ti, Ada, Kau. Ya, Ada, Kau, Da. Ba, Adun, Ogunani. Dega, Ira, Kau, Dengar, Dega, Ami, Gubia, Hola, Masan. Bosan. Kurang, Kurang. Aku, Ti, Ti. Sonman, Ogu, Mang, Liru, Khairi, Biye, Ini, Bar. Boleh, Thoro mana? Semua itu yang gua pakai tu. Thoro mana? Ragu dia masih sama itu dia. Ragu tu? Ragu tu mungkin. Itu mungkin dia. Siapa yang gua pakai tu? Mereka agila. Mereka orang agila macam ni. Ini tare. Ini kan dia kan. Kat dia dua abang gua betina ni dia. Hai, akas tahu ka? Bagai kenya. Gua tu undang ni betin sekarang. Gua tu senafa orang channel tu kadi. Wendy ni beta. Tadi saya berudah. Wah, mal tadi beta. Saya pergi. Wah, ini pening kapa? Bernam ni dulu yo tiga. Kau faham tak? Ia pakai tu malay. Wah, wah, biaya wah betin mesti beri dulu. Ini dunia, eh? Ayo senda, ayo tak kaya jiran semua, eh? Warna konnori apa? Baru tu jiran, warna kerana apa? Biar itu dunia kan? Nama ni beri ni kau, hai, hai. Mana kau warna kerana apa? Simal dah tu kurban. Abu bertanda sah perusahaan sini, Esan, thaiye mare, Esan kau syarikat guru yang kerja. Siapa lulusan kerja? Lulusan. Warna arah ini kerja. Eh, arah ini kerja. Lupa baca. Arah ini kerja. Adi tu mekuri, nak ada orang itu, orang lagu dia muda. Ah, agak sih dah. Eh, agak sekali. Apa baru awak tahu? Wei si meduan. Macam mana? Ganas si ma. Mijau tak kajra? Tapi yang fokus tak. Ini lah. Pilih si gaya sih kan? Injuru aku sini. Aku mana tak kafe? Wah, kilo lah apa aku ni. Adik si beda. Angin tak kafe? Angin tak. Angin tak. Ya lah. Adik apa? Bagai kafe tu. Eh bagai kafe. Mana sudah? Adik sudah. Wei bagai kafe ni kan? Kau yang kena aku kafe apa tadi? Mana tadi? Oh mudi om. Dia rata. Dera apa tuh? Asal apa itu nak tu? Esok ada apa? Kapan kau nol? Mijo mana tu? Tadi nak mijo. Mijo tadi? Eh tadi, tadi. Ayah kah, bakar yang hanya. Tak kira tingkah mijo sana sah kesiti. Wen tu tu pergi sini. Kau mesti ni jadi bahasa tingkah kesiti. Wen tu dia orang dah usir ni. Mal. Ya cuka. Ini juga wan dalan. Asinis siapa sih ramah cuka nu? Asinis jalan tenis. Ramah cium kamu ada kan? Wali kau nanti. Wali nak sedi? Wali kau tahu? Tadi kamu orang lain. Aye aye. Wah, arah sini. Lagi. Eh, nak apa kak? Arah tempat sini jira. Eh. Hai, bakar yang hanya. Wah, di. Kira lagi. Lufe, oh iya. Apa sahaja. Malu orang kau mari fakir ti. Orang orang kau. Malu kau, orang kau malu. Sambil itu tak kah orang rabi kiri bihar kau motor bawa. Hah? Orang kau, kamu tiang orang. Gaya muda. Iya, amat sembuh kau jarang mengutuk. Tak kah orang rabi itu. Sekali, nama justru, khobar justru. Numpah orang, if mana nasib. Jadi tu berde. Nurapun ragu sama dek. Gudang. Hai, bagaimana kenya? Malu, maksiyo, kami sah. Wah, corona sudah ti. Corona ni jual ber. Wah, jual. Ada rilek rilek apa tu? Ira, lagi apa tu? Corona ni jual. Corona acun? Eh? Eni tu ringga. Dulu cakap gitu, mudah mudah tapi ya. Eh. Tanammu wanaka aja sah jira. Eh? Lagu mana tu jira? Malaysia itu ni, mana jira jira kula. Nampu mazim. Wan ni sah ni kahara. Gerarang sah kapu ni berdiri jiran. Ulu nama tu, nama tu, nama tu. Sandu tu tu situ mah. Sani bingkar, Sani Dewi. Berar kesan jawab Dewi itu limbar. Mana Sani bilang, nama itu apa kasiru? Hala nama dah. Sani, Sani. Amat sih dia. Bumiyo, pelajar kau ini sih dove. Haman tersabu darah ulah kerana jadi bumiyo ne. Beri juru anak kem, iya kena jatuh beri ber. Bumiyo orang tanah tapi sih tinjira. Mulu antara jala. Bukan rumah empati ber. Berapa yang mal tadi? Asal jahati kau lama kapda. Mar gua tu sahdi, mana cuma lah. Iya, isu hari ini aku membeli dia boleh hidup dengan rumah dengan mana kau dengan dia. Hanya buat, akan tiba kau. Akan itu jahat itu kalau mati. Ama yang mijo dah wajib, mijo beri segi sudah yang baru. Kalau mati dia jadi. Nasib pun sudah ada. Apa roka? Akan sini. Sudahlah, jangan kau perlu. Kalau mami, jawab jawab. Kalau mami, tak kau makan. Kau nak kau roka? Semalam dia pun kian. Betul. Iya, ini tak apa. Lah, anda kau perlu kan? Jawab jawab. Kau sini, tak kau jahat ini tak. Tak kami, kurulah kami. Tambang kira kan net, tanah sini terlibne, tanah kena semal tak sesati. Ati sini gua. Suci beri beri dulu. Akan ni dia nampu dulu. Nampu dulu nak kawat teori ini macam.
والله قيمه مريد سيدات يا ذاك بان تامي ابو تنتي سندراني زين والله نبريد ابو تريد نبريد منو كنت بوز انما جسي جير جير اكيف بيخي هاي بغري غني وين غانا بو عتي راني جانو نغرتو كان بريد سيدا بيخذ ندس هاي بو اي شي تو نايمي خان يعني سي نايمي خبريد ني شي تي في خانوم تو وان تو على من شي وان تي سي نايمي بار تيس سيم بجو اي وي وي استبو isin diraan ta baa qasru waan garta yoom imdan beed waan dhageysan male he imbeed waan iyo nagaysan me kamii wanaamni waan dhageeyma usteed ma bar duraanu ballitin ballaat wentin bareche mukule he kukule murid gode irpan din tiyemi la fan kisir bo mer pon daro se jaber waan nimni tiyemi me kamti dugaaji yoo fa me nimni he ay an duraanu ballit tv wannin fanan qabdu jam fanan gode fanan gam duraanu maalin jeel la wannin duru warka raaso namo dubbi wanta tana dage de munitu tana gayu khalu radi ma an arga dage ti dai si tin la manwan dem wa wa dage ni mar war arkani mamale khay abo same si yo khay ha gami alle ya skro ko alle ya biru tana gorti kisna dar ko si pipi ni senta di yonga dubbi senta alle ya abo namo dubbi ballada mi zan raaw marati khami ma ballem ni gejura yo sambra ge si tin amma wannin si mo wala ጫንጉን ፍሪዳ ዳውስ እንጂ ፍሪዳ ዳይታን እሺው ሲንጋው ተቃነ ኩርፋ ተኩርፋን ጃን ኩርፋ ዳውቲ ኩርፋ ፍሪዳ ጃን አከስዴ አቴሙ እንደክብሩካ ወንትክሩውል ጃን ጃርቲ መቃንደል ጃርቲ ንቀባ ወድወል ክጅባ ወነነ ክብሩ ባኸሮ ፈቀለ ያፊው አዋካ ጆን ጆን እንጂ ንቀፉ ንቀፉ ቢላ ዳን ጃን قلنا اوبته قلنا اوبته بخري تاخا كنقول وي نو دفتي مليون دفتي ان شاء الله انك منين ما بال لا يبر صافي دقيقه فايده ما بر مال تاع دي فريا دوني دفتي انا ابي خايم يدي للربيتا جنب بيت دفتي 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 ولا هلو هلو كاس هير دفتي السلام عليكم وعليكم السلام ايه زليغا دفتي اوه تاخا وي زليغا دفتي نغاني هيا دفتي اكسيم تاخا او اكيد تنيا سنتاين دوك رخي ها مبارك يا نكبو خخ لك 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 زون تخيل هذا انت هدا بس ها هو غري ايه هيدو دو خاطري مي انا من برتي ساوستي اجري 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 دو بيبدي شروي واسكا فدو هاي غاز لايك اي ايو اكو غافي ولا غاوني في اسدوني مي ايت باكت وني الدنيا تنرنمني نمم كافي بريد انا قاعد تي زلي كادين انا كاي يادو تي كان افغلتي وان جاله تندبو رويا مانتو انا ما دبسيس وان ما دبسيس مو انا كان يادتي غافي تنا خبجا ولي دبو نجرو كا خبجا ولي دبو تو وان ما دبسيس لكن اكن دي بس مو انت وان ما دبسيس سو خجبچو غدي تريدا ما لي ما ورامو فتيجا هاي لكي ما كمتي رام فدا دوغا جرتو بر دوغا امبي تاني ادويتي اكسي غن مالك مسدلا بشان وير دوغا ملي زلي كاتنيا دوغاني نادويتاي ني فاطمه ني يس جتونغا ولي گل ليبر يعني خني توك ملال زلي كاتنيا بيتا اما سنو درو وان نجروغا ام صفا اكسي ولي يود الدرس ني وي اكسي تيرو فايد ني كي خرفول درا كمتي كو جدي موندا اكسي ولي ني دامسي هيمان ان کا خروج یلال زلیکا دنیا جالتے مان تنا بیتے پاکیجی قرص دیتین ولمکتا امو دفتی امو قتی بیتا انا کستی نمنو خن مالی فکنا ک ونی ولدبو نانگلو بیتا سنیفو انا ک اکیا د یتچو جالالا افا وجنی گلن وجمان تومرنی ہنگد مت بقا وجرا چنجرو یا د خرورا کسی انا نسیت قال اتیو کم پاکیجی قرص دین ولکتا میتی گرو نو ماتو ولکتے سیادنا مات دوگاد والله هاي
زلكيه بزبلات كشدو دبسدو ما ركنه دبوي هي تاي تاي دبسدو با بخري يي هاي دلبي ما رچو دبو دبو تنجرتو هو كام يوبر تاي انغسو تنجر هي دبزا هي دبزا براند باي ها انغان دبو ها هو كنا سليخا وي نغان اكن هيا جرتا جر كم يدوب؟ هاي والله نجات. كابسونا كم جذبة؟ إيه كابسون دونك بيتي كابسون دون يوغا كابسا كم بيتي كعارم روشر فادي. كابسون دون بريدو. إتوير رعا عارم دور رعا بطمة. نطر تي ملة جارا إتو. إنتو ربع تكو تاو بربادي. أكسي. إنسان نكتله. أكسي. بريدو بريدو. نيالو تابي يا خدلا ما خدلا ما. وياه رولا. وي وي وي. Tu mundo serti dia undau lacu. Wallah. Woi, jarti beranya bandami. Zulika, Fatuma, Ali, Asha, unda. Mali? Woi, gua sini lezat. Atiman? Woi, woi, gua kau tuza. Mantan. Jarti aku dah lama. Eh? Jarti beranya bandar. Zulika, Asha, Mohir. Hati unda jauh. Mohir apa? Woi, woi. Zitri ni. Nacun ni lagi. Woi, woi. Tu orang kau tu nak pihak aku dalam mana? Ijut, ni deh. Tu zahir tu, lah. Dugaan ni kalau. Iya, kalau mana ya? Ijut. Dugaan ni kalau tu lah ijut tu. Baik. Eka tu ijut tak? Ini membeli muzan itu nuri dar. Karena jual leh tu kesal. Iya. Ini dia dar. Ini mohon jual. Abi jual nak calo tu kau dah ngetar tu nuri. Okay. Mari sila. Huma. Kau akan tu mari dia tegaru. Saya mungkin kaya tu kerja pasal ni. Oi. Wala. Ini tu jemput pihak kor. Huma, sahami. Oi. Jadi tu kalau apa? Undau lah aku mati mah, woi. Berkhidmat bahasa tiga orang jadi aku dalam angka banan jadi. Sinjan ni, aku rupanya sinja, ganas sinjan sa, ganas jadi mah. Eh, aku rupanya sinja, si. Atuk sih, kenapa rupanya jadi mah? Eh. Eh, rakun kau buka rupanya tinjra, bi kiri ya, tiksho di kajala gatin dia ni. Tapi ni malah serantau aman, kamu. Aye aye. Tapi tes dulu lagi, tapi tani bu. Tuh, alam. Eh, tapi tani. Wah, siemu. Orang mana anjat deh, orang biasa putih sering panas dia. Ugu aje dia, hai. Apa semua? Ugu an nabat Rabbi toro musrab dia abah susah ni fugar lah tu mali senakar. Mal tu mal dia. Sanuman itu, lagi. Hai, duliha, duliha apa tu pak? Hai, abu mal jatine. Tuk ni deh. Abu luka. Mal jatine bot. Mana mana jili kau untuk tiri. Aku dia macam kat kau dia boleh merodok tu. Diam. Dia boleh merodok tu siapa kat mana video? Penuh macam ni. Boleh tak? Boleh ber. Tidak dua kotu. Apa rumah? Aiyah. Sekarang esman ini jalan video kan? Bagar. Lak aku dulu ada kan? Si boleh lak emio. Jadi kau aje nak kesal ni video. Lak kaharan soba uga senam bela. Uga ban. Rakuk simbas. Asyik sih senam leh. Cina benua itu kaharan soba. Kaharan soba antepren. Debi nama dibajet tu rumah. Tidak dubi dulu anu. Asyik syarat atau ni? Atau kaya kan ti? Ah, medis. Kau hendak furu bini tu? Aku perlahan dia makanya ni. Oh iya, aku macam gak macam mana awak? Tapi arsi mana gelfi? Aku nak adu fukoi. Asuman tu berang. Ali macam orang Malaysia tu. Malaysia tu. Macam orang Malaysia. Macam orang Malaysia tu. Eh? Diri tiang kalau untuk macam jer jer tu. Usbo micho malu ya akhi namna kativi vigu micho ada bodo kativi vitimbi gineti lan dagay lan duras ala maram akativi vige vigeti isma ifira akabu dadamne shukka dam bikamal ifmale ifdireti garafatami kunis atyamma micho akabu dadeti mata fotosi akisti mata eh ifach asi atuma ankute namne fitigu ndende matu adu micho dugan siti malalle ifi sideti ni fifunu na bekadwan odem chachaba wallahi sinja asi tek gari situ metin ampolazi fi amada Aku jamu bintan sini mesti diam. Abu siapa di jerak? Abu, mal ibu mal, mal ulun tan. Abu jamu abu tanya macam, ada buat? Neta mal jatuh tiba? Abu, neta. Mal mal ibu ulun tan, mal mal ibu ulun tan. Ada gempa tu? Ha. If mal, ifin dah jatuh ifin cukup jerak. Ada buat? Abu ulun tan, mal ika, ati mal mal ibu ulun tan. Ada buat? Tu lah. Abah set arsi kerjau. Heh?
ati badik abdalal badik abdati adabdu ti thai na ana khafati ana si badik abe badi ajaiba kabda malif ma uste na ma jolen thai adabdu abo balla la na da gise ate kadi uste murti imbe ne wan kesu kun gamne uste murti sun yin sila kuban jise kafi u balla dati abo mal si goda ti khijibati khijib dar du ga murti se di si abo ma ata kasin gone ne khuni da bidai baka ye jiramati ta ya musila si fotte ha la la ha qarram magen akame ji sinu manni durano tsu gabdani kai namatti badin senin badi qabdai duga sangamal jelibeta khana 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 qalira khana qabetu nagala fateje balla usti siu godu abo aga aga ye matari assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh khawajum tu tabe hordobtota oro multimedia nagan kenya khanja ila fi khan khawaja bakaji tanit barisa isin baragocha ufnejer kono akuma isin ga akaru fu kenya hawitan ntis osmo binuti turre hala yero jini akuma ndengad sininje amma kono drama lefi wantota dada wani timbashanantan wani timbuartan qabanne fuda hala no jisajer sane fu isin kono drama le kenya fi wantota dada wallaltan subscribe share like goda wali frafsa akit timbuartan khawaja singafanna lalatoma horabula ashama arkafune kabjamto tafi jalatomto to oro multimedia da nagan kenya bikertan undati isnaga kabujecha kuno drama gababa to kabanne sit sin argamne jira jalal kenya isunda bira kajira gaman man isna afira oro mo nitromale ni urete nutis rako itu khisa de debere drama kabanne isimbra ga jira akno nor doftan abdi gamna like subscribe godada ma ciao Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ashamar kafuni nagafaya oro multimedia kenya subscribe share nugo dudaf jalala tv drama garagara akai simranginu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh khabajumto ta hordo ta oro multimedia production isinrawadun kenya ga niyaje tama bakajir tanit salamna kenya isimbrahago sininjacha uno debine jirra drama garagara tv wan garagara hailur halairo rati kabne sifdu fajira sinifu walin jigadisnu gababatte kesimbrago subscribe gurudan malato ashe sinle tukuran akanur dertan isin jenna ga drama kunlen dam sabari daf ke saqaba galato ma hora bola sinin jenna ordo tutan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh khabajamto tortofto to oro multimedia drama khenya khara khana fakata torbedu fanga walitti dufnu naganno tira ciao khabajamto tortofto to oro multimedia drama le khenya ga kuma ordo fajer tanitti dundagatina subscribe godu like share godu indagatina sirni motumma naftanya kunis numa kufa iyadina